itulah sebuah rakaman dashcam yang memaparkan seorang pemandu lori telah dimarahi hanya kerana tersilap masuk ke kawasan kampung. Mengikut maklumat, pemandu lori ini baru kali pertama melalui jalan tersebut dan tidak tahu manakah laluan yang sebenar. Hinggalah akhirnya beliau dibantu oleh seorang penduduk setempat yang menunjukkan laluan sambil menunggang motosikal. Ketika hendak mencari jalan, secara tiba-tiba beliau terserempak dengan seorang lelaki yang memandu Myvi serta boleh dianggap sebagai manusia biadab. Lelaki tersebut memarahi pemandu lori seolah-olah kawasan itu berada di bawah jagaannya. Pemandu Myvi juga telah bertindak ala Samsung dengan mengugut akan membakar lori tersebut. Hilang depan ni bang. Pasal lagi dalam sini. Saya first time pergi bang. Lori mana boleh masuk dalam kampung? Saya nak pusing tadi. Abang ni tolong saya kejap. Abang yang naik motor ni. Dia nak pergi yang dalam ni. Yang dalam mana boleh dalam kampung? Ya, saya tahu, saya dah salah jalan. Abang naik motor ni tolong saya. Okey bang, tak nak bang. Jalan ini elok ada dalam kampung. Okey okey bang. Ah, betul bang. Okey okey bang, boleh bang. Abang ni abang naik motor tu tolong saya je. Ha, bawa sini. Okey bang.